Kita mulakan dengan perkembangan berita ini terlebih dahulu. Perkembangan jerebu dan indeks pencemaran udara IPU sehingga jam 4 pagi tadi, IPU menunjukkan daerah Rompin mencatatkan kualiti udara sangat tidak sihat dengan bacaan 232. Manakala kualiti udara di 20 daerah di Malaysia pula masih tercemar dengan jerebu sehingga mencatatkan indeks tidak sihat. Ia terdiri daripada sebahagian besar daerah di Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan Sarawak. Daerah Sarike, Seri Aman, Samarahan dan Kuching yang sebelum ini merekodkan bacaan sangat tidak sihat menurun kepada tidak sihat. Orang ramai didesakkan mengambil langkah perlu untuk mengurangkan risiko kesihatan ekoran keadaan jerebu yang masih belum reda sehingga pagi ini. Antaranya, menggunakan aktiviti luar, memakai topeng dan mendapatkan rawatan jika berlaku gejala kesan jerebu.